Itu makan dia buat, dia orang pekerja dia. Pekerja dia. Si Ramli buat. Orang PAH makan, orang ni pun makan. Kalau nak komplain, dia dekat sekolah kebangsaan. Itu tadi ada budak dia. Bekal air, orang nak masuk. Orang suruh balik, dia kata daripada pagi. Saya tak ada komplain. Kita tengok jumpa sekolah kebangsaan Polisen. Dekat Pak Mudi tu ada kotak. Saya tahu ais krim tu free dia soalan. Tapi yang air kotak tu memang ada pihak penguasa tadi. Soalan dia kata dah, cerita daripada pagi. Tak ada berubah pun.